Dikabarkan Athilia Harun, walaupun ada teman lelaki, dia memilih untuk hidup berdikari dan bahagia hidup sebagai seorang bujang. Menurut Athilia atau Raja Puteri Athilia Raja Harun, 51, masih belum terfikir kembali mendirikan rumah tangga walaupun mempunyai teman lelaki apabila pernah bercerai 5 tahun lalu. Katanya, bahagia hidup berdikari malah semakin selesa dengan kehidupan solo. Dalam pada itu, Athilia memberitahu dia sudah menjalinkan hubungan cinta selama 3 tahun dengan teman lelakinya dan menyerahkan urusan jodoh pada Allah SWT. Selain itu, penyanyi lagu Silly Little Thing ini berkongsi bahawa bersyukur kerana ditemukan seorang lelaki yang baik dan memahami. Untuk rekod, Athilia pernah berkahwin dengan Arif Johan Abdul Aziz pada Disember 1998, namun mereka sah bercerai pada Januari 2009. Malah, Athilia bertemu jodoh dengan Adam Sophian pada Ogos 2014, namun ikatan tersebut turut berakhir dengan perceraian pada tahun 2020. Jangan membuat sebarang spekulasi yang boleh mencetuskan kontroversi. Apapun, diharapkan semoga Athilia terus bahagia dengan keputusannya dan berjaya dalam kariernya.